Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar dan pendengar. Okey, ini adalah sambungan daripada chapter 5 yang telah pun kita bincang sebelum ini. So, jadi kalau kita lihat dekat sini hari ini kali ini kita akan bincangkan pula mengenai hypothesis of two population. Baik, kalau kita ingat semula sebelum ini kita hanya melibatkan Uh, one population sahaja iaitu kalau kita buat let's say kita punya hash node katakan ya yeah. so kalau sebelum inilah kan kita punya hash node contohnya hash node kita kita ada let's say a uh, mu besar dan sama dengan 4.09 contoh dan h1 kita katakan mu less than 4.09 So, yang ini kalau kamu perhatikan, belah sini adalah kita punya mu not. Ya, yeah? mu not tu apa? Mu not tu adalah mean bagi population. Jadi, maknanya kita hanya ada satu mean sahaja yang kita pertimbangkan yang merujuk kepada satu population. Itu sebelum. Now, kita akan melihat pula bagaimana kalau kita ada dua population. Jadi apabila kita merujuk kepada dua, ada dua population, jadi kita denotekan dia, the first population akan jadi mu1 dan population kedua adalah mu2. Boleh? Okey, eh? so ini adalah sedikit penerangan mengenai apa yang saya sebutkan tadi. Jadi kita ada dua nilai min, kita denotekan dia sebagai mu1 dan mu2. Dan Seterusnya adalah beberapa penulisan bagaimana hipotesis ini ditulis. Boleh? Jadi kalau kamu lihat di di sini, kita let's say kita bincangkan yang nombor satu kan. Of course kita akan ada H0 dengan H1 macam biasalah. Dan kebiasaannya, untuk H0 ini kita akan menulis begini. Iaitu mu1 equal dengan mu2. Clear? Dan kalau kamu lihat contoh kedua sekalipun, kamu lihat dekat sini. Pun juga sama. Dan ini juga sama. Nampak? Dan yang akan kontrol benda ni adalah H1. H1 ini bergantung kepada soalan. So, kita tengoklah soalan tu. Tengok kepada kesesuaian soalan. Dalam kes yang pertama ini, ni adalah Ketama okay, ini dia adalah tak sama. Ataupun kalau kita tengok dalam soalan kemudian ya, eh, kita akan boleh detect bila kita nak uh, gunakan not equal ini. Contohnya kita jumpa perkataan different. Contohnya macam ni. So kita tahu dah kalau kita nak check satu claim yang yang menyatakan mean untuk sekian-sekian benda tak sama ataupun different dengan mean untuk sekian-sekian benda. Contohnya macam tu. So kita tahu dia akan melibatkan not equal to contohnya macam tu sama juga mungkin ada case yang melibatkan lebih besar ataupun lebih kecil boleh so ini yang pertama sekali dan kita lihat dekat sini oleh sebab kita ada benda yang macam ni yang ini jadi ini juga boleh kita tulis kamu tengok eh boleh juga kita tulis sebagai apa ni h non boleh tulis sebagai mu 1 Tolak mu2 sama dengan kosong. Nampak tak? Yang ini pun sama juga. Yang ini pun sama juga. Jadi, benda ni penting sebab nanti kita akan masukkan ini ke dalam formula. Kita akan lihat ya. Kalau uh, kita uh, soalan ataupun uh, soalan yang melibatkan satu min sahaja. Macam uh, video sebelum ini. Kita ada tiga formula kan. Tetapi, kalau... Dia ada melibatkan dua population ni yang ada mu1 dan ada mu2, form, bilangan formulanya lebih. Iaitu, ada enam test statistik ataupun ada enam formula yang berlainan. Okay, eh? So, sekarang for the next page adalah semua formula tersebut. Ada... Satu Ada dua Tiga Empat Lima Dan enam Dan Yang membezakan di antara Satu formula ke formula yang satu lagi Adalah persyaratan di sebelah kanan ini Setiap formula ada syarat ini Jadi Nak pilih formula yang mana satu kita kena lihat persyaratan ini, kita akan matchkan dengan which formula yang akan kita gunakan. Boleh tak? Okey, so jadi ini adalah beberapa benda yang kita kena tahu dan kalau kita lihat kat dalam ni kan, ini apa ni? So ini adalah sample mean. Dan ini apa dia? Ini adalah sample population. Jadi kita perhatikan untuk sample population ini sebenarnya kita boleh replacekan dia dengan kosong. Ya, yeah, sebab kita ada mu 1 tolak mu 2. Nampak tak? Kalau kita lihat hipotesis kita, kejap. Yang ini, contohlah kita ambil yang ini kan. Macam tadi saya sebut kan. So, kalau kita play around dengan ini, kita boleh buat mu 1 tolak mu 2 is equal to 0. So, kita guna yang ini untuk kita substitute kan ke dalam formula. So, jadi saya tak nak ulas panjang dekat sini sebab pembinaan formula itu bergantung kepada soalan. Cuma, yang ini kita kena fahamlah. Ha, so, Sebagai contoh, uh, sigma squared. Sigma squared ini merujuk kepada uh, variant of population. So, yang ini eh. ha, kalau dalam soalan variant of population itu diberi, lepas itu nilai N ini pun diberi juga dan nilai dia sekurang-kurangnya 30. Tak perlu sama. Mungkin contohnya N1 ni katakan 35, N2 ni katakan 40. Okey, fine. Dan katakan variant of population diberi, dinyatakan dalam soalan, maka kita definitely akan menggunakan formula A. Boleh? So, jadi kamu boleh explore. Ada banyak uh, ciri-ciri dia dekat sini. Yang ini. Yang ini. Yang ini dan juga yang terakhir ini. Boleh? So, jadi itu saya serahkan kepada kamu. Kamu boleh lihat satu persatu. Lihat um, handout ya. Dan handout ini ada dalam uh, link dalam description. Saya ada ada buat attachment kat situ. Okay now. Dalam contoh yang seterusnya, sebenarnya bila kita nak buat menentukan hypothesis yang claim lah, yang kita nak uh, accept the claim ke ataupun nak reject the claim ke, more or less is the same dengan cara yang kita telah belajar apabila dia melibatkan satu population. Sama je. Cuma maklumatnya lebih, formula dia lain. Itu sahaja. So, jadi uh, ini contoh sembilan. Seperti biasa ya. Yeah? This is the question. And then in the question, ada banyak information yang kamu kena tarik keluar. Ya. Yeah? Dan semua information itu akan kita kumpulkan dulu dan kita decide yang mana formula yang mana satu yang akan kita gunakan dan macam mana kita nak establish kita punya hipotesis. Boleh? Baik, kita tengok hipotesis terlebih dahulu. Kamu tengok kat sini. Kita ada H0 dengan H1. Betul tak? H0 ini kita dah tahu dah. Mu1 sama dengan mu2. Okey, kita parking dulu dekat situ. Lepas tu H1 ini kamu tengok soalan betul-betul dah saya tulis kat sini kamu nampak tak ada satu perkataan kat sini dalam uh, perenggan ke berapa ni eh uh, by using inilah ini ini, ini ini semua ni kamu tengok ada perkataan different jadi perkataan different itu akan merujuk kepada mu 1 tak sama dengan mu 2 itu adalah claim kita claim dalam statement lah so now we need to make sure claim ini sebenarnya diterima ke ataupun ditolak So yang lain semua macam biasa Boleh? So jadi kamu tengok dalam soalan ini Tengok hati-hati All the value yang ada kat sini Yang ini, yang ini, yang ini Semua-semua ni Ini dah saya tuliskan dalam huruf kecil Yang kalau merah itu The information So jangan salah yang itu Ya, yeah? So pastikan semua itu Kita denotekan dengan simbol-simbol yang betul Supaya kita senang Boleh? So, jadi sebenarnya kita, saya nak sebut kalau based on all the information yang berada dekat sini, sebenarnya formula yang kita nak guna adalah formula C. Yang ini, kamu boleh tengoklah. Ya, yeah? ha, sebab formula C ini, kamu tengok dia punya variant, variant of population tidak diberi. Yang diberi adalah uh, standard deviation untuk sampel. Yang ini, ini, diberi ini. Jadi maknanya dia tak berilah. Dia tak berilah variant tu. Jadi bila tak beri variant, kamu pilih antara formula tu yang uh, sigma squared tu is unknown. Lepas tu kalau kamu lihat, dia punya sample size dia adalah melebihi 30. Ni ya, 35 dan 32. Contoh macam tu. Jadi kita akan memilih formula yang melibatkan yang C lah. Ha, uh, C tu sebenarnya yang ini. Ini adalah C dia. Kita punya Statistik test So, jadi As long as Kita tahu semua info ni Yang ini Detail ini Detail ini Yang ini macam biasa Is equal to zero Lepas tu kita akan masuk Satu-satulah Masuk dia punya Ini Masuk yang ini Masuk sampel size dia Masuk sampel size dia Then should be okay Clear? Okay, now we look at Dia punya hypothesis So, since kita dah tahu establish dah kita punya hypothesis tu, H0 dengan H1, maka seperti biasa, kita lihat kita akan dia merupakan two tail. Kenapa two tail? Sebab dia ada ini. Nampak? So ingat semula ya, pemilihan two tail ataupun one tail sentiasa merujuk kepada H1. So kalau H1 tu ada tandaan not equal to maka definitely dia adalah to tail. Boleh nak? So jadi all this information kalau nak mudah ataupun ikut cara kamu pun tak apa ya yeah? kita kita buat satu jadual yang mudah macam ni lepas tu kamu tulis semualah. Seperti yang ini kan. All the data here kamu boleh buat macam ni and then you are going to choose the correct formula and in this case Formula nombor 3 lah, yang C. Lepas dah dapat ini, kita akan substitute all the information inside. So, jadi apabila kita kira, kita kira semua yang ini, maka hasil dia adalah 2.60107. Macam inilah, kamu boleh lihat ya. Eh? So, hati-hati apabila kita substitute all the value. First thing, all the value must be denote correctly. Lepas tu, bila kita masukkan dalam formula pun, Hati-hati Biar kita masukkan nilai yang betul Pada formula yang betul Okay kita lock dulu ini Ini simpan dulu Lepas ni kita nak buat apa Sebab Z-score Z-score kita dah tahu dah Iaitu yang ini Now we need to know Dia punya rejection region Betul tak? Ha, so kan kita guna 2 tail tadi tu So kita pun kira lah Dia punya alpha Dia punya alpha berapa? Alpha dia adalah Here we go 0.01 Macam tu kan So jadi of course kalau alpha ni 0.01 Kita kena buat apa? Alpha per 2 lah Kan? Sebab uh, total dia kena alpha per 2 Maknanya Z alpha per 2 Macam tu lah uh. Apabila kita buat Dia punya rejection region tu <coughs> Jadi kita akan dapati Nilai dia adalah plus minus 2.58 Nampak kan? So, satu ini adalah Z-score-nya dan ini adalah dia punya rejection region. So, kalau kita buat graf yang kecil-kecil sikit, graf yang macam ni, jadi kita akan boleh identify. Ya, yeah? ha, ini adalah nilai kita punya Z-score. Right? Ini adalah kita punya graf tadi tu, rejection region. Jadi, jelas bahawa kalau kamu tengok arah anak panah yang saya buat, 2.6 itu definitely berada di dalam rejection region itu sendiri. So maknanya kalau dia berada di dalam rejection region maka reject H0. Ya, yeah, kita gang reject H0. So, kalau kita reject H0, tengok balik kepada hipotesis kita. Ini adalah kita punya hipotesis. Kalau ini kita reject, maknanya claim ni claim ni kita terima. Nampak tak? Right? So maknanya kita nak kita nak katalah untuk kita punya decision kita akan sebut reject hash node tapi untuk kita punya conclusion kita nak cakap ayat mudah adalah claim kita terima macam itulah nampak eh jadi dah sampai sini tak ada masalah so reject hash node accept the claim maka kita punya conclusion adalah has enough evidence nampak eh the given information has enough evidence to support the claim that there is a significant difference in teacher salaries between the two places. Ah, ha, contoh macam tu. So, jadi ini adalah cara kita nak jawab soalan, -soalan macam ni. Okey, habis contoh yang pertama dalam uh, two min ini. Ini contoh kedua, cara dia sama je. Ya, yeah, kamu baca elok-elok. Kita extract the information. Kamu tengok all the values kat sini semua penting-penting. Ini saya dah buat color-color macam ni. Dia nampak cantik kan. Yeah. So, jadi kalau kamu dapat soalan yang kosong, kamu kena buat benda yang sama. So make sure what is this? What is this? What is this? Ini apa sebenarnya ni? Merujuk pada apa sebenarnya? So yang ini semua penting. Ya. Yeah? So jadi uh, in short, apabila kamu dah kumpulkan semua semua sekali, sebenarnya formula mana nak pakai? Dekat sini kamu akan dapati formula yang nak pakai adalah yang C, yang ketiga ya yeah? yang C yang tadi pun sama juga kan so yang ini pun kita pakai yang C juga jadi ini adalah info-info yang kita dah kumpul tadi lebih mudah kita buat macam lah. ya yeah? ini terpulang kepada kamu lah ya ah ha, so nak mudah kita nampak kita buat macam ni dan baru kita masukkan ke dalam rumus tu boleh so now we look at the hypothesis one of the important parts adalah hypothesis jadi seperti yang kamu nampak, hipotesis itu adalah yang ini. Di mana H0 macam biasa, dia akan remain as it is. Lepas tu yang H1, patah balik kepada soalan, tengok any keyword yang kita boleh gunakan dan keyword tersebut adalah better than. Bila better than, maka dia adalah more than. ya yeah? Lebih daripada. Lebih besar daripada. Uh, greater than lah, uh, better than. So sebab itulah kita ada H1 kita yang itu. Dan this is our claim. Boleh ya. Dan untuk tail pula untuk tail kita guna one tail. Kenapa guna one tail? Kita tengok H1 apa tandaan dia pakai. Dia pakai lebih besar, ya lebih besar atau lebih kecil. Kita akan gunakan one tail test. And by right dekat sini oleh sebab dia lebih besar precisely dia adalah right tail. Boleh? So maknanya kalau kita diberikan kamu nampak kat sini nak nampak tak alpha dia dia bagi 0.05 kan? Maka kita tak perlu bahagi dua lah. Terus direct je ini z 0.05. So, kamu cek jadual yang ataupun table yang saya berikan tu untuk mendapatkan nilai Z tersebut. Nilai normal lah ya untuk Z uh, untuk normal distribution. So jadi dekat sini apabila kita dah mem, dah tahu info kat sini kamu masukkan dalam formula C dan akhirnya kita dapat nilai 0.9877. Ini adalah kita punya Z score. So now bila dah dapat Z score kita lihat pula rejection region. Rejection region dia adalah 1.645 On the right Ya yeah, sebelah kanan Ya yeah, sebelah kanan Jadi kalau kita lakarkan graf Graf mudah macam ni Yang ini Graf ni tak boleh tunjuk pun tak apa ya yeah. So jadi 1.645 berada di sebelah kanan kat sini Jadi dengan mudah Our Z-score adalah 0.98 and of course 0.98 according to the graph maka dia akan berada dekat luar daripada kawasan belorik tu ya ah ha, kawasan belorik tu adalah rejection region oleh sebab dia tak masuk dalam kawasan belorik maka kita kena terima h0 ya ah jadi tapi macam yang saya sebut sebelum ini kita tak boleh sebut kita terima h0 kita kena sebut fail to reject H0 aka terima H0. Kalau terima H0 maksud dia H1 kita reject. Nampak tak? Ah uh, macam so macam tu. So jadi dari decision ini yang paling penting adalah fail to reject H0 yang ini kita tambah supaya dapat bantu kita memudahkan kita buat conclusion. so macam tu. So jadi dari sini dengan mudah kita dah boleh buat conclusion boleh sebab dia kita reject the claim, maka kita katakan we do not have enough evidence. Boleh? Ah, so jadi itu adalah contoh yang kedua. Boleh guys? Okay, good. Now kita pergi kepada contoh yang seterusnya. Okay, so ini, so kamu boleh tengok eh. Ini, ini, 35, 21, 25, semua-semua ni adalah penting. Ha. So, cuma kat sini kamu kena hati-hati bahawa sample size dia, kalau kamu tengok, the first line punya info, dia kata sample size dia of the two parts, kedua-duanya ada 10. So, maksud dia nilai sample adalah sama. Jadi, kamu boleh rujuk semula kepada formula yang yang ada banyak-banyak dari itu, yang ada 6 dari itu, yang mana yang ada memberikan indikator sample dia adalah sama. Pilih yang itu. Ha, tengok kepada kesesuaian ya. Eh? So jadi lepas tu apa lagi dia beri? Dia bagi alpha dia 0.1. Lepas tu H not ataupun dia punya hypothesis ada keyword dekat sini different. Nampak? Maknanya kita dah tahu dah. Dia mesti macam ni punya. Okay? Ah ha, so yang itulah. Lepas tu ada yang kat bawah ni, assume, assume that the variance of population are unknown but not equal. Ah ha, ini pun satu indikator juga. Untuk kita pilih formula tadi tu. Yang pertama sekali adalah kedua-dua kedua, -dua, kedua -dua nilai sample size tu sama. Lepas tu another key uh, key point adalah variance population unknown but not equal. Ha, so macam tu lah ya. Ha, dia punya variance dia is unknown dan variance tu adalah not equal. Cari yang itu. So jadi sebenarnya rumus yang kita nak pakai adalah rumus E. Ya. Yeah? Ha, sebab rumus E tu cakap dia punya variant of population is unknown. Memang unknown sebab dalam soalan tu dia bagi standard deviation. Ha, dia tak bagi variant. ah ha, then, dia not equal. Kalau kamu check dalam soalan ataupun bila kamu dah kumpulkan maklumat, cuba tengok. Ini 2.5, ini 2.1. Yang dia memang berbeza kan? ah ha, dia memang not equal lah. So, jadi sebab itulah kita memilih formula yang E tersebut. Okay, now we look at the hypothesis. Hypothesis ini mudah saja based on info yang kita dah dapat daripada soalan. This is our hypothesis. Dan macam biasa, kita guna two tail sebab kita tengok H1, dia ada tandaan ini. Boleh? So, jadi kita, kita dah... apa ni, dah settlekan banyak benda sekarang ni dan tibalah masanya kita masukkan ke dalam rumus Rumus kita, kita plug in place saja Semua-semua tu Dan kita dapat nilai dia 10.65403. Ini adalah kita punya T-score T-score kita ya eh? 10.65 So, how about the rejection region? Rejection region kita Kita lihat Uh, kita punya sampel berapa? Sampel kita, asal dia sampel kita 10 eh. N 10. Uh, so, jadi kamu kena hati-hati kat sini eh. Sebab, nampak tak kat sini? Ini V kita kan? So, V kita, V kita kan untuk rumus ini adalah 2 N tolak 1. So, macam ni eh. So, kita tahu N for both adalah 10. Jadi, kita akan buat 2 10 tolak 1. 10 tolak 1, 9. 9 kali 2, 18. Sebab itu kita dapat 18 dekat sini. So now, based on the T distribution punya table, kita nak mencari 0.005 dan 18. Dia punya degree of freedom dia 18. So kalau kita tengok table ini, inilah table T distribution. Kita ada 0.005. Here we go. Tengok guys. Ini 0.005 dan eh Ha, kesini. ini. adalah 0.005. 0.005. Dan ini adalah 18. Degree of freedom. So, maka dia akan intersect dekat sini. So, nilai 2.878 kita peroleh dengan cara yang macam ni. Clear? Okay, good. Ini dia. Daripada table. Now, dah, dari sini kita dah dapat tahu dah. Kan? dia beta meter 1 daripada t score adalah 10.5 dan dia punya rejection region 2.8 jadi kalau kita buat sikit drawing kat sini untuk mudahkan kita nampak dekat sini kita ada left and right kat sini kan ini, ini satu bahagian ini satu bahagian dan kita punya t score adalah 10.65 03 dan daripada rajah itu definitely dia akan Jatuh dekat sini. Dalam rejection region. Oleh sebab itulah... Kita reject H0. When we reject H0... Means that... Kita accept the claim. Bila accept the claim... Ayat dia... Kita dah tahu dah. Has enough evidence. Nampak? So... Itulah cara macam mana... Kita buat... Um, kalau soalan tu... Melibatkan... Two population. Okay guys? So... Sampai sini dulu teaching video kita. Kita akan jumpa dalam teaching video yang lain. Thanks for watching.